Okey, kita terima panggilan yang seterusnya. Daripada mana panggilan ini? Hello. Hello. Siapa sana cakap? Ali bercakap ni. Dari mana Ali? Tak jauh ni, kampung baru je. Dari kampung baru. Wow, makan kat situ semuanya. Baik Ali. Okey Ali, nak tunjukkan lagu untuk siapa Ali? Tak nak, saya tak nak tuju lagu semua ni, saya tak nak lah, mengarut ni. Tapi sekarang ni kita tengah tuju lagu Ali. Saya lapar tau tak sekarang ni. Lapar semua orang lapar Ali. Maklum sajalah bulan puasa Ali. Sekarang ni tak lambat dah Ali. Dah 5:30 dah. Sekejap lagi dah nak buka puasa. Jadi kita harus bersabar ya Ali eh. Saya ada permintaan ni, boleh tak? Ali, kenapa tak boleh Ali? InsyaAllah saya akan menolong anda di sini. Nak tolong apa Ali? Macam ni, boleh tak saya nak minta awak tolong putarkan azan maghrib awal sikit? Saya dah tak boleh tahan, menggeletar saya, badan semua menggeletar ni. Apa? Azan maghrib awal? Gila? Ha? Mak bapa hantar ajak semua ni? Ha? Puasa tau tak puasa? Tak kerti sahabat? Sabak tu separuh pada iman tau. Perut lapar.